Boleh. Gambar. Boleh. Ya, siap. Kita dulu sikit. Kita bawa. Oh. Siapa yang bawah tu? Nampak macam makan jeep ke? Betul. Ke bawah lah. Oh, sini. Alright, terima kasih. Boleh. Alright. Dia tak jarak. Lari jauh. Tak kompak pun. Oh, ekor. Adalah. Bosor dulu adalah. Adalah. Betul ke? Macam dia toko telefon. Dia tak goyang. Tapi tak goyang paling. Itu. Oh.
Dia sampai sebelah ni. Aku. Ayo. Lepas. Naik belah sana. Dia tak naik belah sini. Boleh. Iya, 2 ekor boh. Oi, kena gambar ni, kena gambar. Ya, macam ni potong ni dia. Ya, boh. Boleh balik sini dia apa? Camping boleh. Dia. Ada ketam dalam ni. Jangan. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something. Besar. Tak kisah. Oi, lawan. Nah. Kapu. Tak boleh kan? Oh, menang.